Assalamualaikum tuan-tuan dan puan. Ada yang bertanya kepada FY tentang AQVA. Screen AQVA. Screen AQVA Altair Aquan tu dicipta oleh sifu Firdaus Majid. Dan apa background dia, dia dapat coding tu daripada 4 times world champion Andrew Unger. So apa jadi, kita buat apa, ambil coding Andrew Unger tu, kita tweak channel, tweak sini dan letakkan dia dekat share investor. Kemudian kita gunakan dia sebagai screener untuk jual beli saham, sebagai screener jual beli saham dengan pelbagai indikator yang recipe indikator yang telah digabungkan. Untuk pengetahuan anda semua, Andrew Unger sendiri yang 4 time world champion tu, chances dia buat untung ialah 56% sahaja. Sebenarnya tak ada mana-mana screener yang boleh bagi chances keuntungan 100%. Tapi kena ingat 56%, bila dia menang, dia menang besar. Bila dia rugi kecil. Jadi keuntungan dia sangat-sangat tinggi. So dalam hal ni, jangan risau. Kita bagai coding yang daripada Andrew Unger. Dan insyaAllah AQVA tu boleh digunakan sebagai alat bantuan untuk kita trading saham setiap hari. Tak ada masalah. Lebih-lebih lagi apabila Bursa Malaysia ada volume, ada volatility, yang tu lagi sedap kita gunakan AQVA. So untuk tahu pasal AQVA, carilah sifu Firdaus Majid. Nanti saya sharekan nombor telefon dia dekat komen di bawah ini. Alright tuan-tuan, kita jumpa lagi. Bye.